Mana yang baik kita buat, kita teruskan. Mana yang tak elok, kita berbetulkan. Contohnya, sekolah tahfiz, Bondian kata ada. Tak ada. Rujuk balik belanjawan tahun lepas. Sekolah tahfiz zero. Ya Mohd, kementerian saya diberikan sebanyak 50 juta untuk upgrade sekolah tahfiz seluruh negara. Mana bila? Giat Mara diberikan peranan untuk membaik pulih semua rumah penerima institut ataupun sekolah-sekolah tahfiz seluruh Malaysia, 50 juta. Dan 40 juta lagi diberikan kepada kementerian saya melalui Giat Mara untuk menganjurkan kursus. Kursus dan latihan kepada pelajar-pelajar Giat Mara. Jadi jangan cakap kalau tak tahu, tuduh benda yang tak betul. Benda cukup. Kita bagi 90 juta untuk. Tarik balik, tarik balik.